أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تؤسر رب من الخير <applause> رب يدخلنا مدخلا صدقا واخرجنا مخرجا صدقا واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نشكر جدك dapat kita bertemu sekali lagi pada malam ini untuk sama-sama kita mendengarkan beberapa peringatan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kehidupan kita lebih terpandu dan mudah-mudahan juga kita ini tergolong bersama mereka-mereka yang berjaya di dunia dan juga di hari akhir insyaAllah amin ya rabbal alamin Alhamdulillah kita akan teruskan dengan topik yang kita berhenti pada minggu yang lalu yang mana kita bincangkan berkenaan antara dosa yang besar ya. berkenaan hadis yang kita bincangkan berkenaan antara dosa-dosa yang besar ya. iaitu apabila seseorang itu mencela, melaknat, Ha, menghina, mengkerdik dan sebagainya ke atas ibu bapanya. Dan hadis itu, Rasulullah ya, SAW, para sahabat bertanya kepada Nabi SAW, takkan mungkin ataupun adakah anak-anak uh, yang boleh melakukan sedemikian, tetapi Nabi kata, sekiranya orang itu mencela, melaknat ibu bapa orang lain. Itu yang kita bincangkan. <coughs> Jadi apabila seseorang itu melakukan sedemikian, dia mencela ibu bapa orang lain dan orang itu secara otomatik ya, Orang itu akan marah, rasa marah dan mereka akan berbuat benda yang sama terhadap orang yang mencela ibu bapanya ya, Maka orang itu pun mencela ibu bapanya ya, Maka disebabkan itu, Nabi SAW melarang mencela ibu bapa atau melanan ibu bapa orang lain disebabkan orang itu nanti akan mencela ibu bapa kita dan kitalah puncanya kenapa ibu bapa kita itu dicela dan kita yang mengizinkan ibu bapa kita itu di di dinaan dicela diherdik dihina dan sebagainya kitalah puncanya dan kita yang izinkan nah justru nabi sallallahu alaihi wasallam awal-awal lagi jangan kau cela apa nama ibu bapa orang lain sebab itu, itu antara yang kita bincangkan pada minggu lalu berkenaan satu zarai. Mana kita mencegah. Daripada awal lagi kita cegah supaya benda itu tidak berlaku dosa yang lebih besar. Ataupun dosa yang lebih berat. Jadi awal-awal lagi, daripada awal lagi kita dah cegah. Itu namanya satu zarai. Jadi, kita harus mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Agar kalau kita marah sekalipun, jangan sampai kita nak mencela ibu bapa orang lain. Kan? Kalau kita bergaduh, kadang-kadang kita tak ada, uh, apa nama, mungkin kita tak uh, sependapat, mungkin berlaku pertengkaran. Uh, dan apabila berlaku sedemikian, janganlah sampai kita tahap tidak dapat mengawal emosi kita, sehingga kan kita boleh mencela orang apa ibu bapa orang lain. Kalau kita lihat, uh, pernah kita lihat ataupun kita pernah tonton cerita Piramli kan? Uh, digaduh antara dia uh, do dengan re bergaduh kan? Uh, gaduh, muslihat dua-dua tu lagi nak cari kerja, gaduh, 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 bertengkar, bertengkar, bertengkar. Tiba-tiba datang satu orang ni, konon-konon nak mendamaikan. Uh, apa dia buat? Dia ambil barang ni kertas ni kan, koyak-koyakkan ada apa ada the roy ronyuk kan ni kepala bapa dia ni kepala bapa dia kalau berani tendanglah pijaklah kan itu cerita kita tengok kan? apa yang berlaku kan orang tu juga yang kena belasah betul konon-konon nak mendamaikan tetapi batu api kan pun sama juga tu perang yang sama juga itu membuat orang boleh mencela ibu bapanya sebab dia melakukan sedemikian kan? Ha, jadi sebenarnya banyak pengajaran kalau kita lihat cerita-cerita arwah Tuan Sri Piramdi ini banyak pengajaran nak tunjukkan kita. Ha, cuma sama ada kita ni ambil itu sebagai satu pengajar atau tidak lah. Ha, tetapi ada sebenarnya pengajaran di sebalik itu. Jadi kita bincangkan juga selain daripada itu Nabi pun ada sebut berkenaan satu zarah Yang jangan kita mencela agama orang lain. Sembahan-sembahan orang lain. Dan kita bincangkan pada minggu lalu Jangan kita mencela sembahan ataupun agama-agama lain. Sebab apa? Kita mencela, orang akan mencela Nabi kita, dia akan mencela agama kita, dia akan mencela Tuhan kita dan sebagainya. Malah lebih teruk. Mereka tak akan terpandu, mereka akan melampaui batas dalam mencela. Kalau kita yang beragama Islam ni, walaupun kita tahu hukum mencela apa, hukum memaki apa hukumnya, kita tahu. Tetapi kadang-kadang diikutkan emosi kita maki juga. Walaupun kita tahu hukumnya tak boleh, haram. Ini kan lagi kalau orang yang bukan Islam melakukan sedemikian, malah lebih teruk akan melampaui batas ha, dalam kita dalam eh, menghina, mencela agama agama kita disebabkan kita mencela agama mereka dahulu. Right? <tuh> itu antara hadis-hadis berkenaan satu zarah kita uh, apa, matikan dahulu sebelum dosa itu laku lebih akan laku lebih lebih besar. Kemudian kalau kita lihat pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis yang kita bincangkan. Apabila anak yang durhaka, orang anak yang melaknat ibunya, orang anak-anak yang menghina, mencela ibu bapanya, ini semua anak-anak yang yang durhaka. Apa maksud yang durhaka? Anak-anak yang tidak berbakti kepada ibu bapanya. Justru anak-anak ini dinamakan anak yang durhaka. Maka apabila anak yang durhaka ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang mafhumnya Antara ataupun dosa anak yang durhaka ini balasannya dia akan dapat di dunia lagi. Nabi saw ada sebut dalam sebuah hadis yang mafumnya dua dosa dua, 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 apa, dua dosa besar ini balasannya orang itu akan rasa di dunia lagi dia dapat balasannya bukan di akhirat. Akhirat tu nanti dia akan dapat, tetapi di dunia pun dapat juga. Dua dosa besar ini Nabi kata orang yang melakukannya dia akan rasa di dunia di akhirat pun akan rasa. Ha, dunia dia akan rasa. Apa dia yang pertama dosa orang yang melakukan dosa zina. dosa yang orang yang berzina, balasannya di dunia dia akan dapat. Dan yang kedua kata Nabi SAW, dosa anak durhaka kepada ibu bapanya. Ha, dosa anak durhaka dengan dosa orang berzina. Dia nampak sama standard, sama. Bermaksud, kedua ni, kalaulah dilakukan oleh salah seorang atau sesiapa saja melakukan balasannya di dunia dia akan dapat rasa dahulu. Ha. Mungkin aa, ras apa balasannya macam mana itu terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala macam mana balasannya itu terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala nak diberikan balasannya tu. Tetapi Nabi SAW Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan dosa-dosa orang yang melakukan dosa-dosa ini di dunia dia dapat rasa. Ha. Mungkin aa, dalam apa balasan yang mungkin dirasai Tak tak, tak kira lah mungkin daripada sudut kesehatan ke Mungkin daripada sudut keberkahan ke Mungkin dari sudut uh, kebahagiaan ke Kan Hidup tak pernah bahagia Kan Tengok-tengok balik Sebenarnya sebab dia mungkin pernah melakukan Dia pernah mencela atau pernah Durhaka terhadap ibu bapanya Ya kan? mungkin hidupnya tak penuh dengan keberkahan sentiasa hidup susah Allah taala alam ya kan ujian yang Allah boleh kasih macam-macam balasan ni dalam macam-macam bentuk ya? mungkin bukan untuk dia tapi selepas itu anak-anak dia buat, buat kat dia macam itu ya kan sebab balasannya di dunia nabi kata dunia dia akan dapat dulu Ada ya? macam macam lah bentuk ya? mungkin dari sebut kesihatan, kenapalah tak pernah sihat-sihat. Mungkin istrinya tak sihat-sihat, anaknya tak sihat-sihat ataupun anaknya lahir semuanya kurang-kurang sihat, contohlah. Apa sebab dia terfikir-fikir apa sebab apa salah aku, apa salah aku, fikir ke balik rupanya dia pernah ha, derhaka kepada ibu bapanya. Ha, dan banyak lagi lah mungkin macam-macam ha, dosa yang mungkin kita tidak tahu. Tapi sekiranya antara dua dosa ini dia pernah lakukan dan tidak pernah tidak sempat dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi kata apa? Di dunia dia akan rasa dia punya balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, itu yang eh, na'udzubillah lah. Dosa-dosa eh, ini kalau tak sempat kita nak bertaubat, bukan kita nak tunggu di hari akhirat baru dapat. Di dunia dah kita uh, sengsara dah disebabkan balasan yang Allah berikan. Uh, jadi berat eh, dosa orang yang melakukan derhaka terhadap ibu bapanya. Sebab kita lihat eh, dalam firman Allah Subhanahu SWT dalam surah Isra yang biasa kita dengar. Eh, wa qadarabuka alla ta'budu illa iya wa walidayni ihsanah dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata dan hendaklah wabil walidaini ihsana dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa. Ini biasa kita dengar kan ayat ni. Allah suruh sembahnya pertama dan jangan melakukan syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala itu pertama. Dan yang kedua Allah suruh apa? Wabil walidaini ihsana. Dan kedua ke atas kedua orang tua kamu ni kamu mesti melakukan kebaikan berkhidmat berbakti kepada ibu bapa. Maknanya dia jatuh uh, second kedua selepas Allah suruh uh, apa menyembah Allah dan tanpa mensyirikkan melaku, melakukan syirik terhadapnya sesuatu kewabil Isa Dan kedua Allah kata apa ibu bapa ni mesti dilakukan ataupun mesti di uh, berbakti kepada ibu bapa berbuat baik walil walidaini dan ayat instruksi yang seterusnya kita uh, biasa kita dengar apabila anak apa ibu bapa kita itu sudah jangka usia yang agak dewasa, agak yang lebih tua atau salah satu daripada mereka, maka jangan kita keluarkan kata-kata yang kesat, keluarkan kata-kata uff. Maknanya kita melanggar apa yang diperintahkan. selagi mana perintah ataupun suruhan ibu bapa itu tidak melanggar syarak, selagi mana tidak melanggar syarak, kita harus mentaati dan berbuat baik berbakti kepada kepada ibu bapa. Justru kita lihat besar dosa orang yang melakukan derhaga terhadap ibu bapa sehingga Nabi mengatakan apa boleh mendapat balasan di dunia lagi dia akan dapat balasannya. Jadi perkataan berbuat baik di dalam ayat yang tadi kita kita bincangkan tadi dalam surah Al-Isra' Ha, dia sebenarnya menjelaskan bahawa hendaklah kamu merendahkan diri terhadap keduanya. Rendahkan diri. Ha, jangan sombong ha, terhadap ibu bapa. Ha, kan? Mungkin ha, tentanglah kita dah lebih pandai. Ha, kita dah dapat dia apa, tingkatan yang lebih tinggi. Dah masuk universiti. Ibu bapa kita mungkin sekolah primary je mungkin. Ha, kita ni dah masuk universiti. Mungkin dah ada pangkat doktor, PhD dan sebagainya. Jangan pula kita mula nak menyombong dengan dengan ibu bapa kita. Walaupun mereka ya, mungkin ya, sekadar uh, sekolah terjah saja, darjah satu sampai darjah tiga atau darjah enam saja ataupun mungkin uh, kurang sikit daripada itu, ya, kita yang anak-anak ni ya, yang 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 mungkin dah uh, lebih tinggi pelajaran kita janganlah sampai ke tahap kita ini merendahkan ibu bapa kita. Ya maka malah kita disuruh untuk melahirkan belas kasihan terhadap keduanya. Jangan kita sombong. Malah kita disuruh untuk melahirkan belas kasihan terhadap kedua ibu bapa kita. Kemudian orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi tidak mahu bersyukur kepada kedua ibu bapanya maka amalnya juga tidak dapat diterima. Orang yang bersyukur dia ni sentiasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Tetapi dia ini dalam waktu yang sama tidak bersyukur kepada kedua ibu bapanya. Rajin solat, rajin berapa beribadah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wataala justru dia selalu sujud. Tapi dalam waktu yang sama tak pernah bersyukur dengan ibu bapanya, tak pernah berterima kasih dengan ibu bapanya, malah sombong lagi. Ya kan? Maka amalnya juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu susah payah kita melakukan amal kebajikan, susah payah kita melakukan amal soleh, kita sedekah, kita derma sebanyak mana pun, tapi kita tak pernah bersyukur kepada ibu bapa kita, maka amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Uh. Ya. Nabi SAW pernah bersabda maksudnya, keredaan Allah terletak pada keredaan ibu bapa dan kemurkaan Allah terletak pada kemurkaan kedua ibu bapa. Ha, ini hadis yang sangat uh, apa besar impaknya. Ha. Reda Allah fi ridal walidain. Reda Allah pada redanya ibu bapa. Bermaksud kalau ibu bapa redha dengan kita, Allah akan redha dengan kita. Ha, itu nampaknya ada kaitan Allah dengan ibu bapa. Tapi kalau ibu bapa tak redha dengan kita, ibu bapa benci dengan kita ibu bapa marah dengan kita, Allah juga akan marah dengan kita. Nauzubillah min Kalaulah kita pernah buat sesuatu yang mendapat reda ibu bapa kita, ibu bapa pun senang dengan kita, ibu bapa reda dengan kita. Nah, waktu yang sama kita mendapat reda Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu bapa sayang kita, kita dapat sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau sebaliknya, Ibu bapa kita benci dengan kita ha, disebabkan kelakuan kita lah, ha, sebabkan kita mungkin tidak ikut apa yang disuruh oleh ibu bapa kita yang mungkin tidak melanggar syarat suruhannya itu kita enggan berbakti, kita enggan uh, mentaati ibu bapa kita, dan ibu bapa kita marah dengan kita, ibu bapa, ibu bapa kita benci dengan kita, maka dalam tuan sama kita juga mendapat kemarahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita juga mendapat kebencian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah min darik. Nampak kuasa power ibu bapa ni sangat sangat kuat. Sehingga kan kalau mereka marah dengan kita, Allah turut marah dengan kita. Ha kan? Jadi macam mana kita amalan kita nak diterima? Kalau ibu bapa benci kita, marah dengan kita Allah pun marah dengan kita, kita buat amal, takkan Allah nak terima. Allah pun benci dengan kita. Sebab apa? Ibu bapa kita benci dengan kita. Ha, kan? Jadi bermaksud dalam hadis ini menjadikan keredaan Allah Subhanahu SWT bergantung kepada keredaan ibu bapa. Dan kemurkaan Allah bergantung kepada kemurkaan ibu bapa. Maka sesiapa yang mengembirakan ibu bapanya, dia telah mengembirakan Allah Subhanahu SWT. Ha, nampak? Kita buat ibu bapa kita bahagia, senangkan hidup mereka dengan apa cara jual jalan sekalipun lah, cara sekalipun lah, tak semestinya wang ringgit lah. Asalkan kita buat mereka bahagia, buat mereka apa senang dengan kita, maka Allah juga akan bergembira dengan kita. Dan sesiapa membuat mereka itu murka, maka dia telah membuat Allah murka juga. kita buat, kita singgung perasaan ibu bapa kita, kita murka eh, kepada ibu bapa kita, bermaksud kita juga telah melakukan kemurkaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Allah pun murka dengan kita. Ha, min Jadi besar sebenarnya. Eh. Kalau kita lihat kaitan ibu bapa dengan Allah Subhanahu Wa Taala Seolah-olah dia punya kuasa tu, uh, apa nama tu, sama-sama kuat tu. Uh, bukan kata ibu bapa tu kuat dengan sama dengan Allah Swt. Tetapi tengok dalam kita menghormati ibu bapa tu, Allah juga akan ada kat situ. Uh, bermaksud kita senangkan ibu bapa, Allah akan senangkan dengan kita. Kita murka Allah apa dengan ibu bapa, ibu bapa kita benci kita, Allah pun akan benci juga dengan kita. Uh, jadi kalau kita lihat faedah-faedah <coughs> daripada hadis yang kita bincangkan tadi, kewajipan menggembirakan hati kedua ibu bapa kita ini dan pengharaman untuk membuat mereka ini merasa murka. Uh, ini menunjukkan kewajipan kita sebagai anak, kewajipan untuk kita menggembirakan mereka. Dan satu pengharaman untuk kita uh, melakukan perkara yang mereka ini murka dengan kita. Kemudian balasan sesuai dengan perbuatan Sesiapa yang mengemerakan ibu bapanya Allah akan meredah kepadanya Dan sebaliknya, sesiapa yang membuat mereka murka Maka Allah akan murka kepadanya ya. Jadi dalam <coughs> mentaati ibu bapa ini Sangat-sangat ya, besar, berat, penting Dan mesti kita ambil berat perkenaan Justru hadis yang pertama yang kita bincang Yang asal daripada bab ini Berkenaan jangan kita mencela ibu bapa kita Sebab apa? Once kita mencela ibu bapa kita Eh ibu bapa orang lain Dan orang lain itu mencela ibu bapa kita ber, Bermaksud kita telah melakukan satu derhaka terhadap ibu bapa Dan apabila ibu bapa itu uh, tidak reda dengan kita Allah juga tidak akan reda dengan kita Ya, uh, Jadi penting tu uh, nak, nak kalau siapa yang masih ada lagi ibu bapa uh, Ni cara dia Kalau kita ada lakukan dosa Minta lah pengampunan Ini ha, masih bulan raya ni ha, Ada ada peluang yang masih lagi cantik lah ha, Dia tak semestinya nak kena tunggu bulan raya Nak kena minta maaf Hari-hari lain pun boleh ha, Cuma raya ni bersempena ha, Jadi adalah sempenanya ha, Tak rasa malu, tak rasa kekok lah kan Boleh ha, bolehlah minta keampunan Minta redha Minta dihalalkan segala rezeki yang diberikan kepada kita Ya kan Ha, supaya apa? Supaya ibu bapa kita reda dengan kita. Sebab kita nak keredaan Allah terhadap kita juga. Eh? Nauzubillah. Kalau kita ni kuat beribadat tetapi sebenarnya nak untuk sama kita ni ha, kita ni tidak berbuat baik pada ibu bapa kita. Sebab apa? Kalau kita lakukan sedemikian, ibu bapa kita, ibu bapa kita teras, ter, apa, rasa kecil hati, rasa tersinggung. Allah juga rasa tersinggung. Allah juga rasa kecil hati dengan kita. Nah, Alhamdulillah na min dalik. Jadi pengajaran betapa azabnya derita yang ditanggung oleh anak yang durhaka di dunia ini amat banyak ini tadi kita bincangkan juga seksa dalam bentuk menderita dalam kesakitan suka mencari nafkah gagal mencari pekerjaan hidup sentiasa dalam kekacauan kekeliruan tidak pernah mengalami ketenteraman dan banyak lagi ini antara Uh, balasan yang uh, yang apa dirasai ya, sewaktu di dunia disebabkan anak-anak itu durhaka terhadap ibu bapanya uh, dan banyak lagi lah bentuk-bentuk balasan uh, tadi kita bincang menderita sakit uh, suka nak cari nafkah mana suka cari kerja kerja kat, baru masuk ke kerja tempat ini tak sesuai dibuang kerja masuk lepas itu tak disesuai dibuang kerja lagi tak pernah tetap uh, nafkahnya tak pernah tetap Susah nak cari nafkah yang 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 tetap, mencari pekerjaan pun susah, hidup dalam kekacauan dan banyak lagi. Jadi mungkin kita ada melakukan kesalahan terhadap ibu bapa kita. Kalau kita ada melalui perkara-perkara sedemikian sakit-sakit ke, mungkin lah. Allah Taala alam mungkin kita ada melakukan satu perkara-perkara yang menyinggung ataupun menyakitkan eh, ibu bapa kita. Ha, jadi mintalah keampunan, mintalah ke, apa di apa diredakan. Ya. Mintalah supaya ibu bapa kita reda dengan kita, minta pengampunan kepada mereka insya-Allah benar-benar. Ha sebab kita tahu doa ibu bapa ini tidak ada hijab. Ya. Doa ibu bapa terhadap anak-anaknya tidak ada tidak ada hijab. Bermaksud direct, direct call. Kita kalau minta kepada Allah Subhanahuwataala kita berdoa Ha, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala mungkin ada benda yang me, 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 apa melindungi tak sampai ha, connection tak sampai ha, kita pakai phone kan kalau kita masuk underground ni tak sampai dia punya connection tak sampai GPS tak sampai lah, itulah inilah tetapi kalau ibu bapa yang doakan kepada anak-anaknya ha, dia punya connection tu terus sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi doa ibu bapa pun ha, agak kuat ya ha, powerful banding doa kita lah Ha, jadi kalau kita mungkin ada masalah ada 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 masalah daripada dari sudut apa-apa sekalipun kita dah berusaha kita dah berdoa tak lepas tak dapat juga mintaklah supaya buat apa kita doakan untuk kita. mudah-mudahan insyaallah insyaallah ah ada dia punya apa apa dia punya jalan keluar tu. Kadang-kadang ibu apa kita tahu. Setiap ibu, ibu apa tu sangat mustajab. Justru kalau kita ni menyakitkan hati ibu bapa kita nah kita durhaka terhadap mereka dan doa, mereka ni doa yang tak baik terhadap kita naudzubillah lah nah kita dapat kat dunia dan juga di hari akhirat naudzubillah min zalik jadi penting nah doa ibu bapa sebab kita tahu doa ibu bapa ini tidak ada hijab langsung direct kepada Allah Wa Taala. jadi minta benda kecil macam mana sekalipun minta kepada ibu bapa kita suruh doa mereka doa bukan bermaksud mereka akan berikan rezeki kepada kita tidak tapi minta perantaran kita kita minta wasilah kepada mereka supaya mereka doakan mereka doakan dan mereka reda dengan kita mereka sayang kita Allah pun sayang dengan kita dan Allah reda dengan kita jadi melakukan kejahatan sama ada secara langsung atau tidak hukumnya adalah haram kita tahu Namun dosa besar tidak akan terhapus atau terampun tanpa usaha bertaubat. Nah, kalau kita berdurhaka terhadap ibu bapa kita itu dosa besar. Dan dosa besar itu tidak akan terhapus selagi mana orang itu tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melakukan dosa terhadap ibu bapanya, dia harus segera minta ampun kepada orang yang dia lakukan dosa itu. Ibu bapanya minta ampun. Kemudian bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah dosanya itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak, selagi itulah dosanya itu akan berkekalan ha, ada pada dirinya dan akan di dihisap dikira nanti di hari di hari akhirat. Nauzubillahi min dzalik. Ha. Jadi itu <coughs> antara mungkin kelebihan ataupun pengajaran daripada hadis yang kita bincangkan dalam dua minggu ini ha, berkenaan antara-antara ha, dosa yang besar. Ha, ha. Dan banyak lagi dalam bab dosa-dosa berjang macam-macam dosa besar Al-Kabair itu macam-macam Tetapi antaranya yang kita bincangkan dalam dua minggu ini Berkenaan ibu bapa Lebih-lebih lagi dosanya besar apabila dia seorang itu melaknat atau mencela, mencela ibu bapanya Bagaimana dia boleh mencela? Bukan secara direct tapi indirect Disebabkan dia cela ibu bapa orang lain Orang lain itu mencela ibu bapanya maka dia secara indirect tanpa uh, apa secara indirect dia telah mencela ibu bapanya dan dia mendapat dosa ha? dan mendapat dosa dan apabila dia mendapatkan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu maka seperti mana yang Nabi telah sebutkan dosa anak yang durhaka itu akan mendapat balasannya di dunia lagi dia dapat balasannya dan juga di hari di akhirat nauzubillahi min zalik eh? mudah-mudahan insyaAllah. dengan hadis-hadis yang kita bincangkan ini mudah-mudahan kita dapat melaksanakan tuntutan kita, tuntutan agama kita dengan lebih baik. InsyaAllah mudah-mudahan agar kita terus dapat kehidupan kita lebih terpandu dan mudah-mudahan kita menjadi anak yang soleh dan juga soleha ya, yang sentiasa berbakti kepada ibu bapanya dan mendapat reda kepada ibu bapa dan mudah-mudahan disebabkan itu Allah juga reda dengan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Saya rasa cukuplah perkongsian kita pada malam ini. InsyaAllah kita, sang kita sanggung dan kita tangguhkan سلسلة إن شاء الله بكفرنا أن يجاوزها العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته